Assalamualaikum. Alam. Assalamualaikum, Tok. Eh, ya, lama tak jenguk kampung ni. Kamulah, jalan kampung mana kamu ingat balik nak pergi balik. Rindu di jatuh ni. Eh. Hai, Tok. Ah, masuk lah, masuk, masuk. Eh, dah tu. Ha, uh, ha ni atuk ada beli sikit makanan ni. Ah, uh, makanlah. Ambil ah, uh, ni jemput minum semua. Uh, hati, mana lelaki tu? tak nampak patah hidung tu kan? Abdul kerja ya. Dia ikut misi Mercy. Dah seminggu dekat luar negara jadi sukarelawan tolong mangsa banjir. Dia ada sampaikan salam dekat ayah. Hmm, salam. اللهم انا نجعلك في نحور اعدائنا ونعوذ بك من شرورهم اللهم بدد شملهم وفرق جمعهم وشتت كلمتهم وزلزل اقدامهم وسلط عليهم كلبا من كلابك يا قهار يا منتقم يا الله يا الله يا الله اللهم يا منزل الكتاب يا مجري السحاب يا هازم وانصرنا عليهم Ayah, minggu depan saya balik Sabah. Saya ada terfikir bagus juga kalau ayah ikut kita orang Boleh duduk sana lama Boleh saya jaga ayah hmm, Boleh juga tapi itulah Ayah nak kena siapkan dokumen dia kalau nak ke sana Kalau nak kan duduk sana dah lebih 3 bulan Dia tak boleh masuk tak ada dokumen hmm, Betul juga tu ayah kalau dari Semenanjung nak ke Sabah dan Sarawak lebih dari 3 bulan borang immigration tu wajib tak apa, ayah jangan risau. Nanti Siti uruskan. Ah ha, boleh juga. Tapi tu, ayah memang teringin nak lah ke sana. Tapi tu lah. Buang masa ni lah yang jelas cucu, cucu ni tu. Oh, eh. Best lah kalau Atuk ikut pergi Sabah. Ha, nanti boleh dengar cerita sejarah pasal Sabah. dah lama tak dengar Atuk cerita pasal sejarah. Eh boleh boleh. Malam nanti Atuk cerita. Ha, ni, ha. ni makan dulu. Ha, lama kita tak duduk berak-berak macam gini kan? Ha, betul lah tu. Ha, Tok Hari tu, Ainul ni tanya orang pasal perlembagaan persekutuan. Tapi orang tak tahu, tak pernah lalui kan? Ni nak tanya Atok lah. Atok tahu ke pasal perlembagaan persekutuan tu? Ha. ha, mestilah boleh cu. Tu so, Ainul, pergi ambil buku perlembagaan dekat arah atas tu. Baik Atok. Ish, berhabuknya. Buku apa ni, Atuk? Biasalah tu, buku lama. Atuk kau ni dah berlupa. Macam mana nak cerita kalau tak ada buku? Ha, yang Atuk ingat, perlembagaan ni undang-undang tertinggi negara. Ibarat macam rumah. Kalau tak ada bumbung ni, untuhlah rumah kesayangan Atuk ni. Lepas tu, perlembagaan kita ni ada 183 perkara. 12 jadual dengan 15 bahagian. Banyak, tapi semua tu penting. Banyaknya. Macam mana benda sebut tu boleh wujud Datuk? Ha. Atuk boleh cerita kan. Cerita dia macam gini. <tuk> Dulu sebelum ada perlembagaan moden, kita ada undang-undang sendiri tau. Antara ini, hukum kanun Melaka undang-undang Islam pun digunakan. Malah negeri Johor dan Terengganu pun ada undang-undang diorang sendiri. Ha, dalam hukum kanun Melaka, mencuri hukumannya sampai boleh kena potong tangan kalau bunuh orang badannya pun bunuh ha, itu menunjukkan betapa seriusnya undang-undang pada zaman tu oi polis polis oi. ha atuk ni dulu ke jakil Dulu Atuk ni banyaklah berfikir Nondak ni walaupun keras pada zaman dulu Tapi tujuannya untuk jaga keadilan ah ha, be cuma bezanya Nondak sekarang ni dia lebih tersusun ber Berasaskan perlembagaan ha, lepas tu masuklah zaman penjajahan Dari tahun 1909 hingga tahun 1953 Banyak berlaku Lepas tu berlaku lah penjanjian Bengkok tahun 1909 ah ha, kuasa asing mula campur tangan Lepas tu tahun 19... Ha, 57 tu kereta merdeka. Ha, lepas tu tahun 1963 pula terbentuk dalam Malaysia bersama Sabah dan Sarawak. Hmm. Merdeka! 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 Yeay! Ha, masa juga lah ditetapkan sistem raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen. Oh, jadi perlembagaan ni bukan benda baru lah ya Tok. Maksudnya dari dulu-dulu lagi kita dah ada undang-undang lah. Ha, betul tu eh. Pengalaman Atok sendiri dah buat Atok ingin lebih faham kenapa semua benda ni penting. Pengalaman macam mana tu Atuk? Haa, dulu waktu muda Atuk pernah je PLKN Dari situ lah faham, faham erti integrasi PLKN tu apa, apa tu? Macam kem sekolah ke? Wuih, lagi macam apa eh PLKN tu ada kawan, disiplin Lepas tu ada kawan-kawan dari dari seluruh Malaysia Ush, seluruh Malaysia? Haa, -ha, seluruh Malaysia Heleh, cakap pun masih pelat. Kau ingat kau pandai gawat ke? <tuk tangan> <tuk tangan> Orang kampung macam kau ni mana reti nak gawat! <tuk tangan> Cukup! Kamu berdua ke depan! Buat lopak-lopak -lop push up! Eh oh. kau okey? Okey, okey. Ya, Ingat, di sini kita semua sama. Tak kira kau orang bandar, orang kampung, Melayu, Cina, India, Sabah, Sarawak. Semua rakyat Malaysia. Kamu semua kena faham. Perkara tiga. Islam agama persekutuan. Tapi agama lain bebas diamalkan. Perkara sebelas pula. Semua orang bebas pilih agama. Dan akhir sekali, perkara 152. Bahasa Melayu, bahasa kebangsaan. Tapi bahasa lain tetap boleh digunakan Bantu lici pilih air let's Dan jangan lupa Kalau negara tergugat Perkara 150 boleh membolehkan darurat Ada juga tak MKN untuk jaga kestabilan kalau ancaman besar, perkara 149 digunakan untuk lindungi rakyat. Kembali kepada saya, untuk makluman jika ancaman negara mencapai tahap kritikal, Perkara 150 membolehkan darurat negara diisytiharkan oleh yang di-Pertuan Agong. Ketika darurat, kerajaan boleh menggubal Ordinan khas tanpa melalui Parlimen demi keselamatan rakyat. Dan jika ancaman melibatkan keganasan atau pemberontakan, Perkara 149 turut diaktifkan untuk lindungi negara. Saya Safrina Umairah melaporkan untuk IQM News. Ish, ish, ish. Berani dong bully Atuk. Apa kata Atuk kena bully? Atuk saja je tak lawan. Atuk kalau lawan tu, arwah dia orang tu. Hmm, yelah Atuk. Ha, mesti Atuk seorang jumpa kawan pelbagai bangsa kan? Ha, betul. Lepas tu Atuk ada pengalaman lain pula pasal perpaduan. Mm -hmm. Bisa peninik kamu, Hana. Cerita zaman muda ni kan Atuk? Eh, macam Atuk kau nombor satu. Tapi betul lah tu. Hmm, Eh, sorry, sorry. Ya, ah, tak apa tadi. Ha. Sini atuk cerita kan. Alhamdulillah bang, my cousin ni banyak bantu keluarga yang susah. Tengok tu, ada budak Melayu dapat beg sekolah baru. Ha, sebelah tu pun Cina. Ha, tu tu tu. India pun sama dapat benda yang sama. Semua diraikan, tak ada beza pun. Betul yang Inilah bukti semangat kebajikan yang selari dengan perlembagaan, semua kaum dilindungi dan dibantu. Walaupun kadang-kadang orang kata hak individu ni diketepikan, tapi niatnya jelas nak a uh, nak kurangkan jurang, nak jaga kestabilan masyarakat. Hmm. Eh, Cik Omak dengan nenek. Eh, tapi atok, kalau berlaku benda besar kata seorang negara, macam mana pula perlembagaan nak lindungi rakyat? Ha, itu gunanya peruntukan hasil perlembagaan. Bila ada ancaman besar, kerajaan boleh umurkan darurat demi keselamatan semua. Darurat? Right? Atuk pernah lalui ke? Ya, tu waktu zaman penyebab COVID. Time tu lah waktu terberat Atuk. Dan time tu lah juga Atuk kehilangan nenek kamu, Hana. Hana sayang. Kek kaya baru ni. Hana sayang. Hana sayang. sayang. Promosi dengan suara saya Pesan supaya jangan lupa jaga kesihatan Saya pergi terlalu cepat Tapi Masih sayang untuk itu dalam diri abang Anak-anak cerita awak jangan risau Adik awak selalu ada lain ada dengan orang tu seterusnya sayang Tak nak pergi ambil anak-anak kat rumah mak Nanti ya. abang datang balik lagi like. Bismillahirrahmanirrahim Allahumma fir lahu warhabhu wa'afu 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 Assalamualaikum. Mama, tak janganlah sedih-sedih. Kita orang kan ada. Opah pun ada juga. Betul? Hmm, tak adalah atuk okey je. Hmm, buat apa tu? Opah. Hmm. Hmm. Tak ada apalah. Asyik ah, hey, meh duduk sini, borak dengan cucu ni. Oh. Hmm. Okay, opah-opah. Next question, opah pula. Yang atuk cerita PIKM tu kan sebelum semua tu, mula-mula sekali opah tu ada belajar bersatu. Baik-baik dengan orang lain, bangsa lain, masa bila? Hmm, bagus lah orang Sebenarnya, semua tu bermula sejak zaman sekolah ni dah lagi. Okey anak-anak, sekolah kebangsaan ialah sekolah tempat kita belajar bersama-sama tanpa kira bahasa. Bahasa Melayu pula sebagai bahasa kebangsaan kita. Tetapi, bahasa ibu itu juga perlu dipelihara. Faham semua? Faham. Okey, boleh sambung jawab soalan. Di sekolah kebangsaan lah, apa dengan atuk kamu belajar berkawan dengan semua orang. Dari situ asas perpaduan ditanam dalam diri kami. Masa tu juga lah opah mula kenal dengan atuk. Kamu baik opah yang selalu tertinggalkan best, bes sebab dia, atuk kamu lah. Oh, maksudnya atuk, opa, nenek dah berkawan dari zaman sekolah lah ya? Faham. Tapi kan Nun, ya ya je tu berkawan baik dari kecil. Tak tahu, kecil-kecil pun -kecil, bercinta kan? Betul-betul. Apa dia? Eh tak, orang cakap patutlah atuk pandai berkawan dengan semua orang. Ya yeah, tu. Ha, atuk, opa, nak tahu tak? Minggu lepas kan suka kami ada buat kotor royong. Semua kawan-kawan, Melayu, -kawan, Cina, India, semua sama-sama bersihkan kelas dengan taman. Ada yang duduklah sini. you again. We e. say si, Saya kata semangat perpaduan yang sebenar. Dari kecil macam tu pun kita boleh belajar bersatu. Ha, cucu apa dah sendiri itu ya. Atau dengan opa. nak kamu teruskan semangat ini sampai nanti besar ya. Okay. Hey, I I get it. Menangkau lah. Maaf lah. Okey dah. Dua-dua pergi tidur ni. Esok nak balik dah kan? Oh. Hmm. Rindu lah kami dengan Atok Opa nanti Yo. Yeah. Rindu murid kamu lah Eh, tak sahai Ya, minggu depan nak jumpa orang lagi kan Kita nak pergi sabar Main-main uh, je -main pun Bebel je Atok ni Apa ha, Hah, dah dah, jom, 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 bangun, bangun Bangun, bangun Gerak, gerak, gerak Eh, kau pernah terfikir tak? Pelik juga. Dulu atuk kahwin dengan nenek Hana. Sekarang atuk kahwin dengan Papa Hani. Dah lah adik kembar pula tu. Eh, betul juga. Senanglah atuk nak ingat nanti tukar satu huruf je. Hana jadi <gat> Hani. Kamu pangkat je. <gay> Mana tu? Kita tak dapat apa-apa pun lah. Kita tengah kagum je sebab atuk kan memang hebat. Dari dulu lagi dapat dah ada lagi daripada bukan OPA Ish, korang ni suka sangat usik kita orang ha? kamu ni baik sebab tu mesti <gay> sayang dekat kamu. Eh, hey, atuk ada awek lah. Ish, tak orang ni. Jomlah. Ajum nak. Silo. Jom, jom, jom. Kadang-kadang takdir Allah hadir dalam cara yang kita tak pernah bayangkan. Atuk pernah kehilangan cinta pertamanya Nenek Hana saat Malaysia sedang diuji dengan pandemik. Waktu itu negara diisytiharkan darurat. Masjid sunyi, jalan raya lengang dan ramai yang pergi tanpa sempat diucap selamat tinggal termasuk Nenek Hana. Dua tahun lamanya Atuk hidup dalam sunyi Namun Allah gantikan dengan sesuatu yang tidak disangka Cinta yang datang dalam bentuk keluarga sendiri Opah, adik kembar kepada nenek Hana Yang sejak dulu menjaga anak-anak mereka seperti darah daging sendiri Yang tidak pernah minta apa-apa Hanya ingin keluarga itu terus bersatu Dan hari atuk melafazkan akad Bukan untuk menggantikan takdir tetapi untuk menyambung kasih yang pernah terputus di tengah jalan. Ada orang kata pelik, tetapi bagi kami itulah kasih yang paling jujur kasih yang tidak menyiru tetapi meneruskan kini setiap kali kami pandang opah kami terasa seolah-olah nenek Hana masih ada bukan untuk menggantikan memori tetapi untuk menjaga yang masih berbaki sesungguhnya cinta tidak semestinya mencari yang baru kadang-kadang ia tentang menjaga yang pernah dicintai hingga ke akhir waktu